begini deh. Ya pergi sini, senun kah? Ya, Pak. Ya jalan, Pak. Wah, steady ya. Yang penting air yang kurang. Oke, oke. Oke, bye. Bye. Ke sungai.
you, thank you. Bola cakul. Banyak buih dah sak kuk buat dah. Kena kayu ke? Ha? Kau tepuk kalau lu bangga apa teh? Namanya jangan. Oh? Itu nak kau sedar. Ya. Oh. Dia sangkut tu. Dah kacak dah. Apa yang aku
pokoknya di banget. Kaki terspin di pada motor.